welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Macam yang korang tengok hari ni punya title, Cik Siti ada beli rak hari tu. So hari ni kita akan pasang rak lah dekat dalam bilik tu. Tapi sebelum tu Cik Siti akan buat unboxing dulu sponsor video kita untuk hari ini. Okay, kita ada parcel untuk Cik Siti buka. Okay, ni ialah contact lens. Cik Siti suka pakai contact lens, and contact lens Cik Siti ni dia ada power tau. Wah, cantik gila dia punya box. Wah, 4 pieces contact lens case, 4 jenis contact lens dekat sini. Free di pocket mirror. Cuma ya. Glitter ni TTDEYE punya contact lens. Dia tahan selama setahun. Untuk orang yang pakai contact lens ada power kan, macam daripada 0 sehingga 800. Cik T punya power dah 500. So yang di semua ni 500 lah. Korang boleh follow lah dia punya Instagram TTDEYE. So dia ada Facebook, dia ada TikTok, lepas tu dia ada juga dia punya YouTube. Okay, ni dia rak yang Cik T beli dekat Shopee. Dia saiz macam ni. Murah je rak ni, dalam 40 lebih je. Cik T plan nak buat DIY rak ni, tapi sebabkan kayu Cik T hari tu tak sampai, pasal hilang apa semua, jadi Cik T kena pergi kedai untuk beli kayu tu. Di kedai je lah, direct, senang kan. Colour yang Cik T ambil ialah colour putih. Kalau korang nak colour lain pun banyak juga kat sini. Macam kayu pun ada, warna pink apa semua ada, banyak colour lah. Allah. Yes. Tengok. Ini dia punya ni. Cik T dah siap pasang. Okay, ni dia. Rak dia jenis yang ada 6. Kalau korang nak yang ada 4, ada 9 pun boleh beli dekat kedai tu. Ni dia. Ada orang dah letak mainan dia dah. Apa yang buat ni? Keluar dekat kedai dah. Punya plywood. Ni comel lah. Ni tengok. So update korang, Cik T kan pergi kedai kayu. Lepas tu Cik T nak beli kayu plywood tu, ingat nak letak dekat dalam ni, nak melengkungkan dia. Tapi memang susah gila guys. Memang tak jadi. Kayu tu susah nak lengkung. So Cik T tukar plan, Cik T buat guna kotak. Okay, dekat sini Cik T ada kotak. Cik T ukur sama je, 22 darab dengan 60. So dekat sini Cik T ada 3 pieces lah. Lepas korang dah potong tu, korang gulungkan dia. Gulung macam ni. Cukup. So yang ni tunggu Cik T nak pergi beli sekejap lagi. Korang tengok ni, walaupun Cik T buat macam rata tadi kan, tapi dia still terkeluar macam tu. Nampak tak? Terkeluar jadinya. Buat je macam tu supaya dia penuh kan. Dekat sini nanti penuh.
So nanti korang potong lah guna pisau ke apa kan. Ni dia yang tak berapa penuh sebab tak cukup. So dekat sini ada sikit. Cik T kena beli lagi. Wah, Cik T excited sebab first time Cik T buat good DIY guna ni. Tidak letak putih filler dekat bahagian atas, tutup. Lepas tu nanti kering mungkin kita boleh touch up lagi lah yang lubang-lubang tu kan. Lepas tu dekat bahagian dalam ni pun kat kotak tu kan, Cik T letak juga putih filler. Mungkin satu ni tak cukup, rasa macam tak cukup. Sebab dekat bahagian atas ni Cik T akan tutup juga. So korang mungkin perlukan dua kot. InsyaAllah cukup dua. Ni Cik T beli ni tape self adhesive ni untuk tampal dekat bahagian atas ni. Sebab dia macam tak berapa nak lekat lah kalau kita tampal putih filler terus. So Cik T akan pakai ni dulu lah. Okay, dia macam ni tau. Dekat mesin DIY ada. Okay, untuk bahagian tepi ni pun Cik T letak juga sebab Cik T nak dia macam sama kan, nampak tu. Lepas tu korang kalau boleh jangan buat dia macam straight gitu sebab nanti nampak macam tekstur dia tak cantik. So korang buat macam tu, lepas tu buat macam ni. Faham tak? Jangan buat straight gitu. Okay, satu ni dah habis. Kita perlukan dua ya. Kalau korang buat bahagian atas je cukup je satu. Tapi dalam kamera dia tak nampak sangat tekstur tu, tapi sebenarnya ada kat sini. Nampak tak? Dia macam ni sikit. Lepas tu korang boleh tunggu dia kering dulu sementara nak apply yang layer kedua supaya nampak tak kesan-kesan ni, pitak-pitak ni kan, bekas tape tu hilang. So yelah ni dia. Wash hand now. Okay, korang ni dah settle dah. Cik T ada letak putih filler semua dekat bahagian belakang ni, dekat bahagian atas sini, dekat bahagian dalam lah, kecuali dekat bahagian tepi ni sebab putih filler tak cukup. So dekat bahagian bawah ni pun patutnya warna dia macam ni tau. So ni tak letak lah sebab kita akan letak kaki. Kat bahagian bawah ni semua dah. Cik T tak pasti lagi nak cat ke tak. Kita tengok dulu macam mana. Kalau cat mungkin Cik T akan spray je kot. Senang kan. So ni kaki yang Cik T ada. Ni kaki perabot ni asalnya. Ni jenis kayu. Abaikan ni. Lepas tu kita kena pasang ni dulu lah, baru kita boleh letak dia punya kaki ni. Lepas tu kan ni masalah perabot ni. Perabot murah ni. Dia dekat bahagian bawah ni, nampak tak? Dia nipis sangat. So Cik T kena pakai skru yang memang nipis gila. And Cik T akan buat last sanding. Lepas tu pasang kaki. And then settle kita punya ni. Kalau tak cat lah, okay. Ibu, mami. Ya Allah. Ya
Cantik tak kat sini? Cikgu rasa setakat tu je video kita untuk kali ni. Hope korang suka. So link produk semua cikgu akan letak dekat description box untuk contact lens. And untuk rak tu juga cikgu akan letak, cikgu beli dekat Shopee. So hope korang suka video ni. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, yes. See you guys next time in my next video. Bye. Assalamualaikum.